Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Baiklah, berjumpa lagi dengan cikgu dalam mata pelajaran matematik tahun 2. Baiklah, hari ini kita masih lagi di bawah tajuk tolak wang. Okey. Hari ini kita masih lagi di bawah tajuk tolak wang. Okey. Baiklah, hari ini kita akan bincangkan lagi operasi-operasi tolak yang melibatkan wang. Okey. Kita tengok contoh yang pertama ni. Okey, soalan ni ialah cari beza antara RM35.80 dengan RM50.20. Cari beza. Okey, apabila soalan tanya beza, beza ni murid ialah perbezaan, perbandingan. Okey, perbandingan. So beza ni ialah operasi tolak murid. Gariskan beza, tulis atas dia operasi tolak. Okey. Okey, baiklah, tak apa. Jap lagi kita akan tengok apa lagi perkataan yang selalu digunakan menunjukkan dia ialah operasi tolak. So, cari beza antara RM35.80 dengan RM50.20. Baiklah, semalam kita dah belajar operasi tolak. Operasi tolak apa? Mesti nombor besar tolak nombor kecil. Nombor besar mesti tolak nombor kecil. Jadi, beza dia sini ialah operasi tolak. Kita tengok nombor besar. Mana nombor besar? Ya, RM50.20. So, ayat matematik dia ialah, ayat matematik ialah, AM ialah untuk ayat matematik. RM50.20 tolak dengan RM35.80. Boleh murid? Okey, boleh ya? Okey, ni semalam kita dah belajar macam mana kita nak masuk dalam bentuk lazim. Okey, kita masukkan dalam bentuk lazim. Ingat, bentuk lazim ada titik perpuluhan. So, titik perpuluhan hendaklah sebaris. Buat satu garisan dulu. Titik perpuluhan hendaklah sebaris. Okey, kita masukkan dia. RM50.20 tolak RM35.80. Okey, so kita buat operasi tolak seperti biasa. Okey, murid. Murid tengok sini, murid. Cikgu nak tunjukkan lagi sekali ulang kaji kita macam mana kita lakukan operasi peminjaman. Okey, sifar tolak sifar. Sifar 2 boleh tolak 8, tak boleh murid. Jadi 2 kena pinjam daripada jiran dia yang depan. Jiran dia yang depan sifar, tak boleh nak kasi pinjam. Jadi sifar ni akan pinjam daripada 5. 5 bari pinjam tinggal 4. Okey, sifar ni akan jadi 10. Sekarang 2 boleh tak pinjam daripada 10? Boleh murid. 2 dah boleh pinjam daripada 10. 10 beri pinjam jadi 9. 2 akan jadi 12. Okey. So, 12 tolak 8. Keluarkan jari 8. 12 di kepala. Ingat, operasi tolak semakin berkurang. Jadi, semakin berkurang, kita kira ke belakang. 12 tolak 8. 12 di kepala. Keluarkan jari 8. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. So, jawapan dia ialah 4. Okey, boleh murid? 9 tolak 5. Macam biasa, 9 tolak 5 tak ada masalah. 9 tolak 5, 4. 4 tolak 3, 1. Dah dapat jawapan, barulah kita tuliskan RM dan juga titik perpuluhan. So, jawapan dia ialah RM14.40. Boleh, murid? So, hari ini kita tengok beza. Okey, perkataan yang gunakan ialah beza. Ingat, beza ialah operasi tolak. Ada juga perkataan lain selain beza. Apa dia? Okey, ada juga yang digunakan perkataan selisih. Okey, ini pun merujuk kepada operasi tolak. Cari selisih antara RM30.80 dengan RM50.20.
pun operasi tolak. Okey, kita tengok contoh seterusnya. Okey, contoh seterusnya. Kita tengok murid eh. Ibu memberi RM 100 kepada Razak. RM 100. Okey. Razak kepada Razak. Razak membeli barang seperti berikut. Okey, ni barang dia seperti berikut. Berapakah baki? Okey, baki. Baiklah, okey. Tadi kita dah belajar beza. Lepas tu kita dah belajar selisih. So, hari ni kita sekali kita belajar baki. Okey, inilah perkataan-perkataan yang merujuk kepada operasi to, operasi tolak. Okey, apa yang Razak beli? Razak beli baju berharga RM35.70. Razak beli seluar berharga RM58.50. Jadi ayat matematik dia apa murid? Ayat matematik ialah RM 100 tolakkan dengan baju. Dia beli baju dulu RM RM35.70. Tolakkan dengan seluar RM RM58.50. Okey, kita tolak satu persatu ya murid. Kita tolak satu persatu. Kita tolak 100 dengan RM35.70 dahulu. So, ingat titik perpuluhan hendaklah sebaris. Okey. Cikgu 100 macam mana cikgu? Tak ada sen. Ah, 100 ni macam semalam yang cikgu terangkan. Dia tak ada sen. Jadi, kita letak dia di hadapan. RM 100. Okey. Okey, kita letak dia di hadapan macam gini. RM 100 tolak RM RM35. 3 di bawah sini murid. RM35.70. Okey, 70 sen. So belakang ni kita buat apa? Macam semalam kita kena seragamkan. Ha, kita seragamkan. Jadi, ha, inilah bentuk lazim dia. 100 tolak RM35.70. Okey, so kita buat operasi tolak macam biasa. Sifa tolak Sifa tak Sifa. Sifa tolak 7 tak boleh. Jadi Sifa ni akan pinjam daripada jiran dia depan, Sifa. Jiran depan pun tak ada pinjam daripada Sifa, tapi Sifa ni ialah 10. Tengok murid. Ni ialah sebenarnya 10. Okey. So 10 kasih pinjam, ni terus 10 murid. 10 kasih pinjam tinggal 9. Okey, jadi ni dah jadi 10. Okey, jadi boleh tak dia pinjam? Sifa ni boleh tak pinjam daripada 10 ni? Boleh murid. Jadi 10 ni kasih pinjam dia jadi 9. Yang ni jadi 10. Boleh murid eh? Nampak eh? Okey, 10 tolak 7 tak ada masalah. 3. 9 tolak 5 pun tak ada masalah. 4. 9 tolak 3 pun tak ada masalah. 6. So jawapan ialah RM64.30. Okey, ini bukan jawapan murid. Ini belum jawapan. Sebab apa? Sebab dia baru tolak dengan baju sahaja. Okey, sedangkan dia beli dua, baju dan juga seluar. Apa nak buat? Ah, kita tolak lagi sekali. Bawa naik atas. Okey, kita tolakkan sekali lagi. Okey, kita masukkan dalam bentuk lazim yang satu lagi. Okey, RM64.30. RM RM64.30. Tolakkan dengan harga seluar. RM RM58.50. Nah, barulah kita dapat jawapan akhir. Okey, Sifa tolak Sifa. Macam biasa Sifa. 3 tak boleh tolak 5. 3 pinjam daripada 4. 4 beri pinjam tinggal 3. 3 jadi 13. 13 tolak 5. Keluar jari 5. 13 di kepala. 13. 13 di kepala. 13. 12. 11. 10. 9 lah. 8, okey? 8, okey. 3 tolak 8, tak boleh. 3 pinjam daripada 6. 6 beri pinjam, tinggal 5. 3 jadi 13 juga. 13 tolak 8. So, keluarkan jari 8. 13 di kepala, ingat. Tolak semakin berkurang. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. So, ialah 5.
5. Okey, 5 tolak 5 sifar. Okey, tak perlu tulis. So baki akhir dia ialah RM RM5.80. Boleh murid? Okey. So hari ini kita dah tengok penyelesaian masalah yang melibatkan tolak wang. Kita dah tengok juga perkataan-perkataan yang menunjukkan dia ialah operasi tolak. Beza, selisih dan juga baki. Kita dah juga tengok operasi tolak yang melibatkan dua kali. Okey, tolak pertama, tolak kedua. Yang mana semalam murid-murid dah buat latihan ni. Okey, murid. Jangan lupa jawab soalan cikgu yang cikgu dah sediakan di bawah ni ya. Jaga diri, jaga kesihatan. Jumpa lagi murid.